Malaysia bukan hanya sekadar nama. Malaysia adalah tempat kami membesar, tempat kami menimba ilmu dan tempat kami belajar erti kehidupan. Sawah yang hijau mengajar kami bahawa setiap rezeki datang daripada usaha dan kesabaran. Di laut yang luas kami melihat ada tangan-tangan yang gigih mencari rezeki demi keluarga. Dan guru adalah insan yang tidak pernah jemu dalam mendidik dan membimbing kami. Inilah Malaysia kami, tanah tempat kami bermula dan tanah tempat kami mencipta masa depan. Ada yang diwariskan kepada kami bukan sekadar untuk dikenang, tetapi untuk dihargai. Kerana di sebalik setiap warisan, ada tangan-tangan yang terdahulu menjadikan ia sebahagian daripada kami. Kami belajar melihat keindahan dengan cara yang sederhana, bahawa alam bukan sekadar untuk dilihat tetapi untuk dihargai. Kerana setiap warna, setiap keindahan mengajar kami bahawa Malaysia begitu istimewa. Dan kami belajar bahawa bahagia tidak semestinya tentang kemewahan. Kadangkala yang sederhana itulah yang paling bermakna. Tawa kecil, kenangan yang sederhana, namun suatu hari nanti menjadi sesuatu yang kami rindukan. Kerana inilah Malaysia kami, sederhana, penuh warna dan penuh bahagia. Di bumi yang sama, ada desa yang tenang dan ada kota yang terus berkembang. Berbeza wajah, berbeza kehidupan, berbeza jalan yang dilalui. Namun, kita tetap berkongsi langit yang sama, tanah air yang sama. Kesejahteraan bukan hanya tentang bangunan yang tinggi, bukan hanya tentang kemajuan sesebuah negara. Kesejahteraan adalah apabila anak-anak kita mampu belajar, masih bebas bermain, masih mengenal warisan dan masih berani bermimpi tentang masa depan dalam sebuah negara yang aman dan penuh harapan. Inilah Malaysia yang kami nikmati. Aku kasih Malaysia. Kesejahteraan dinikmati.